Contact me. Okay lah, hantar kepada saya melalui WhatsApp. Saya rasa you all create WhatsApp group boleh tak? Untuk group tu, dua group berasingan. You sudah tahu you punya kumpulan punya group ialah apa tak? Pardon, you all ada nombor tak group untuk kamu punya group? Group nombor. Sekejap. Tak ingat saya sekejap. Tak ingat. Nombor berapa eh? Kira? Ya, tak tahu. I tahu sepatutnya tapi cuma tak ingat saya. Group. Okey, tak apa. You all create group untuk project kumpulan berapa. Okey. Then to lepas tu, you all hantar melalui group punya WhatsApp. Okay. Boleh? Nanti saya lah, add saya. Ha? This group includes Aiman's group or what? Tak. Asing. Asing eh? Asing. Untuk okay. Satu group. Satu group, satu WhatsApp group. Boleh ya? Boleh, sir. Okay. Sebab, senang untuk saya mantau lah. Then addkan saya masuk dalam. Sebelum ni ada buat group tak? You all? Tak ada? Group dengan saya? Group dengan saya? Untuk projek ni? Tak ada kan? Ada. Kita orang punya group. Ada. Ada ke? Ada. For our discussion. Okay, tak apa. So, spesifikkan group tu. Projek, group berapa, kumpulan berapa. Spesifikkan. Then dalam group tu, and then kalau boleh dalam group info tu, group lepas tu nama. Cukup tak? Dalam, bila you group tu ada description kan? Description kan? Yes, sir. Okay. Description terletak group berapa, and then kalau boleh, kalau cukup panjang, tuliskan nama juga. Ahli kumpulan? Yes. Okay, boleh. Cukup panjang lah untuk tuliskan description tu. Saya rasa lepas lah, sir. Rasa cukup kot. Okay. Dah je pandai-pandai lah. You all buat kalau tak cukup, then short form kan nama ke apa ke. Okay, so sekarang minggu ke-12. You all tinggal lagi 2 minggu. Ada tak tarik apa-apa suruh you all hantar? Bila? Tomorrow, sir, we have to send gate to Puan Suria. Okay. Dengan saya punya chop ke apa? Yes. Tomorrow. So, bermana? Dengan Puan Suria, tak sure, sir. Tapi dia nak tengok je. Tak sure. Yang yang chop tu dengan Puan Irina. 2 hari bulan. Due date. Okay, so you hantar melalui WhatsApp and then saya chop ke, sign ke dekat sana, lepas tu saya letak balik dalam WhatsApp group lah. Okay, sir. Semua ada dekat sini ke? Dina Daya lah tak ada lagi. Always tak masuk. Tadi punya kelas bukan sudah habis ke? Dah habis, sir. Dah habis kan? Then Dina Daya tak ada? Okey, ada apa masalah setakat ni untuk projek, untuk dua-dua kumpulan ni? Tak ada apa sahaja. Kita dah siap semua benda dah. Tinggal lah minta chop dan submit to Ketua SB. Oh, okey. So, group you okey lah. Satu lagi group? Untuk group, untuk Syarul Harisin tak okey. Satu group lagi okey ke? Apa lagi grup tu? Grup Aiman je. Grup Aiman ada sini? Ada. Tak nampak. Mana Aiman? Grup Aiman punya. Mereka tak masuk ke, tak respon ke apa? Ada ni saya nama diorang. Bukit dalam meeting. Mama Aiman. Ada, sir. Grup kamu ada apa masalah? Ada tak?
Tak ada. Tak ada. Okey. Okey, kalau tak ada apa, ini pun juga short meeting. So, kalau tak ada apa, then saya akan endkan lah perjumpaan ni. Okey? Okey, sir. Tak ada soalan lah? Ada apa soalan? Nurul Ain ada? Nampak satu mata saja. Nur Syahira? Tak nampak? Nampak tudung saja. Mengapa malu nak tengok? Okeylah. So saya end perjumpaan ini. Ada apa? Add saya dan lanjut punya WhatsApp group. Tukar nama, letak group punya number dan sebagainya. Okey? Itu saja. Okey? Bye-bye. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay, thank you, sir.